Wait. Okay, betul. Let's fire. Guna tenaga dalam, sihir, ataupun sekadar video edit, itulah yang menjadi persoalan apabila seorang lelaki menolak kenderaan dengan cara yang agak pelik. Menerusi video yang dikongsikan dapat dilihat, sebuah velfire telah diletakkan secara double park hingga menghalang perodua Alza. Tidak lama kemudian, muncul pemandu Alza yang bertindak menolak velfire tanpa menyentuh kenderaan tersebut. Kejadian disedari apabila pihak keselamatan membuat simakan CCTV pada keesokan harinya. Mimi, tengok ni. Video CCTV semalam. Semalam. Oh. Malamnya CCTV. Memang pelik dia. Asal, kenapa? Dia pelik lah. Malam lah? Ha, malam. Malam eh? Malam. Oh. Okay. Dia ada bapa. Dia keluar. Tinggal. Nanti ada satu mamat datang. Ah, ni, mamat ni. Mamat ni buat benda yang paling pelik lah. Tak tahu nak percaya ke tak. Oh, tengok ke dia. Ah, kereta dia dah keluar. Ayah, dia buat apa? Ui. Dia macam meremang sikit benda buat ni. Buat apa? Dia tak boleh tolak. Tengok Syah dulu. Tengok dulu. Nampak? Saya dulu. Wait. Wait. Bayar. Ha. Dan lelaki berkata demikian, soalan ahli paling pasti juga, Hasan Abu Karim yang mencadangkan. Itu, dia masuk kereta, dia keluar. Oi, tadi driver tu dah keluar kan? Dah keluar. Dah kunci pintu semua. Macam tu dia tolak.